Mat. Siapa? Kalau tak, tak boleh duduk, duduk ya. Saya nak cakap. <laughs> yang mat. Uh... Terima kasih. Uh, yang Muhammad Gombak, saya sebenarnya saya kagum atas uh, fakta yang Muhammad bawakan tadi. Uh, kerana setakat ini fakta yang disebutkan itu adalah uh, documented document uh, dokumen yang di, dikeluarkan secara sah dan uh, saya harap perkara itu akan dibawa dan di uh, perlu uh, diklarifikasikan oleh pihak yang bertanggungjawab, saya nak tanya pandangan Gombak, kerana ini juga satu dokumen yang sah juga, saya menerima surat daripada situsa Dewan yang menolak satu soalan yang saya tanya berkenaan kedudukan uh, di mana keputusannya juga dibuat oleh Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri pada tahun lalu uh, Perdana Menteri telah melancarkan satu penyenaraian syarikat Malaysia di New York Stock Exchange yang uh, membawa modal dilaburkan beberapa bilion ringgit. Dan uh, sehingga kini saya tanyakan apa statusnya keuntungan dan sebagainya. Ini adalah sebenarnya nak membayangkan nak menunjukkan bahawa sikap flip flop tadi yang akhirnya mendatangkan kerugian bentuk mata kewangan kepada negara. Dan soalan saya tanya ni bukan saja di dielak untuk dijawab, dihantar pula cara rasmi soalan ini ditolak kerana katanya alasan Pertanyaan-pertanyaan ini bolehlah diarah kepada menteri yang berkenaan Saya rasa saya tanya soalan ini kepada menteri kewangan Kalau tak tanya kepada menteri kewangan Tak kena tanya menteri pertanian kot Atau Seri Gading Gadi memang tak boleh Dia bukan menteri <laughs> Jadi maksudnya saya nak bawa ni mem Membenarkan, menambah apa yang gombak beritahu tadi Sikap flip-flop ni Ternyata bukan saja dari segi penerangan lisan Cara rasmi pun Diantar secara rasmi untuk mengelakkan daripada menjawab perkara yang boleh mendatangkan malapetaka kewangan, kerugian kepada negara kita. Saya minta atau apa ni gombak punya pandangan. Terima kasih Hendra Makota. Ini yang kita bahaskan tadi. Nak bagi jawapan pun tak berani. Nak hadir dalam parlimen pun tak berani. Ajak debat pun tak berani. Sebenarnya kita ni sedang menghadapi malapetaka kepimpinan, Datuk Speaker. Ya? Malapetaka. Kalau inilah pemimpin yang menerajui kerajaan, tidak berani mendepani isu rakyat. Siapa lagi yang nak kita sandarkan? Sebab itu, saya yakin anggota perkhidmatan awam rakyat sudah bersedia. Enough is enough. UMNO akan dihantar dalam muzium negara insya Allah. Saya berbalik kepada isu dialog berhad tadi, Datuk, yang dipertua. Ini projek-projek balai kluster marginal field. Balai kluster marginal field ini Sri Gading, dialog dapat kontrak nilainya 1 bilion US dollar. Sekali lagi dialog berhak. Sekarang ini, maklumat yang saya dapat, Petronas menghadapi masalah untuk sustain tahap pengeluaran petroleum. Ada tiga sebab yang saya dapat maklumat awal. Yang pertama, kerana pengeluaran petroleum di Sudan Selatan, yang mencatatkan 135000 barrel terpaksa dihentikan kerana ada pertikaian yuran transit transit fee dengan Sudan utara okey itu masalah politik di Sudan saya boleh terima yang kedua Petronas menghadapi masalah yang serius dalam kerja mencari gali minyak di Kikih Sabah Datuk speaker mungkin tahu di mana Kikih Sabah dan memerlukan tempoh dua tahun lagi untuk memperbaiki masalah ini. Ini pengurusan Petronas yang baru. Yang diangkat oleh Perdana Menteri. Sanggup menghalau pemimpin tertinggi Petronas yang lama. Yang berwibawa, yang cukup komited. Tan Sri Hassan Marekan. Hal ini meletak orang yang menjadi pekakas kepada UMNO dan Barisan Nasional. Mengambil masa dua tahun untuk baiki ini kelewatan ini telah memberi kesan kepada pengeluaran petroleum di Sabah yang merudum sebanyak 17%. Ketiga, Petronas telah gagal menyiapkan kemudahan platform pengeluaran minyak di gemusut kakap Sabah. Sekali lagi Sabah. Sebab tu saya simpati dengan orang Sabah. Saya hampir menitiskan air mata bila Mama. mendengar Rana. Sudah, sudah. Sedih, saya sedih. Di mana sepatutnya platform gemusuk kakap Sabah ini memulakan operasi pengeluaran petroleum pada tahun 2010. Tergenal. Dan projek ini akan dijangka siap hanya pada tahun 2014. Setelah Pakatan Rakyat sampai ke Putrajaya insyaAllah. Oh. Jadi untuk mengekalkan pengeluaran petroleum, Petronas dia tak boleh guna teknologi yang konvensional untuk mencari gali minyak. Mereka terpaksa menggunakan kaedah seperti EOR ataupun Enhanced Oil Recovery di telaga minyak yang lama ataupun dia panggil brown fields. Tetapi Petronas juga sekarang ini terpaksa mengalih fokus cari gali mereka kepada marginal fields yang ada di Malaysia. Kota Belut saya nak beritahu tolong tweet ada 106 marginal fields di Malaysia. Dan yang telah bersedia untuk dicari gali Pernah lah yang romak cuba-cuba kota bulat tapi tak bagi ruang Nantilah eh, Nak bagi ruang macam mana? You memang pakar tweet, duduklah, ta tweet ta ta Duduk lah tweet je Tak nak hmm? Kata tadi wasatiyah lah apa semua tu Ada 22 Ada 22 marginal fields Daripada 106 ini Sudah bersedia untuk kerja cari gali Maka Petronas ambil keputusan apa? Kerajaan UMNO ambil bagi Bagi kencana Anak bekas Perdana Menteri bagi Sapura, Kroni, Amno dan Barisan Nasional. Yang terbaru, dia beri juga kepada dialog berhad. Dialog lagi. Jadi saya nak tanya siapa dialog ini? Mengapa dialog berhad menjadi anak emas kepada pengurusan tertinggi Petronas hari ini? Jawab. Dan kontrak bagi balai kluster marginal field yang diberi kepada uh, dialog nilainya 1 bilion US dollar. Sedangkan dialog berhad ini tidak ada pengalaman, tidak ada kepakaran dalam industri haluan petroleum, huluan petroleum ataupun upstream. Tak ada. Tetapi dalam konsortium di balai kluster ini Dialog Berhad mendapat berapa? Mereka mendapat 32% oh. Petronas Cari Gali dapat berapa? Petronas Cari, Cari Gali anak syarikat Petronas milik kerajaan Yang ada pengalaman, yang ada kepakaran, yang ada kekuatan keuangan Petronas Cari Gali hanya diberikan 20% sahaja boleh boleh menjelaskan. sikit Dialog Berhad dapat 32% Dan Australia Rock Oil mendapat 48% Di mana kepentingan Petronas? Mana kepentingan Petronas? Boleh boleh menjelaskan. sikit Di mana kepentingan Petronas cari gali? Yang telah lama berpengalaman dan Petronas cari gali ada pengalaman di 30 buah negara Dalam bidang exploration Tetapi dalam konteks ini Dialog mendapat 32%, Petronas cari gali hanya 20% dan Australia Rock Oil tak. mendapat 48%. Boleh habiskan yang Di mana? Nanti Amno dan Barisan Nasional dalam Boleh perkara jauh? ini. Sila. Okey. <coughs> terima kasih tuan tuan yang dipertua, terima kasih yang berhormat. Soal tentang pemberian projek oil and gas ini. Gombak mesti faham. Ini bukan jual roti, minyak, gula, kedai runcit ianya adalah satu projek yang berasaskan teknikal kalau syarikat-syarikat besar di negara kita ini mendapat pro... Sekejaplah, lah ya, takkanlah tak bagi sikit yang berhormat tadi saya bagi kawan-kawan yang lain tak ada lagi poin saya yang berhormat memang yang uh, uh, bijaksana Gombak memang layak menjadi Menteri Besar Selangor jadi Ah sekarang, sekarang. Nanti kita ambil balik nanti minta maaf. Kita bagi pada orang lain. Yang berhormat, kita kena tahu bahawa syarikat-syarikat ini layak Itu yang penting Soal siapa dapat itu para kedua Tetapi kelayakan nomor satu Itu satu Yang keduanya saya nak tanya yang berhormat Ini nak bagi tahu sedikit informasi Nak bagi tahu Di Pulau Pinang Saya nak bagi tahu Pinang Development Corporation Sebuah syarikat yang punya kelayakan Membangunkan hartanah Begitu juga berlaku yang berhormat Yang berhormat bagan Yang amat berhormat bagan Bagi pada satu syarikat kroni Dipanggil ivory Kenapa tak bagi pada PDC Sebabnya kononnya Ivory itu layak Tapi kroni juga Baik, saya, saya, saya boleh Terima kasih ya. Terima kasih Kota Belur Saya setuju Ini bukan masalah perniagaan roti Bukan nak jual daging lembu Sebab daging lembu pun mahal Datuk Speaker Baru ni saya pergi restoran Saya nak minta beef steak Dia tanya ada tiga Satu Kobe beef oh. Tak payah tengah Satu lagi Wagyu beef Satu lagi apa? Syarizat beef oh. Mahal Sebab lembu ni duduk dalam kondominium Ada kelas lah sikit Jadi saya setuju Ada lah kelas sikit Buat malu Cari lagi nasi tujuh. Bukan waroti. Tetapi Mata. yang Mata, Mata. ditekankan oleh Kota Belud kita anugerahkan Mata. kepada Kampung syarikat. Kampung nanti syarikat yang ada kelayakan, betul? Syarikat yang ada uh, kepakaran. Saya dah tanya tadi, apakah Petronas cari gali dinafikan oleh Kota Belud? bahawa Petronas cari gali tidak ada kepakaran, Sama macam tidak ada keyakinan, Saya tidak ada kemampuan. PDC. Mengapa Petronas cari gali mendapat 20 peratus dan Dialog Berhad mendapat 32 peratus? Bayan itu persen. Nanti dulu. Okay. Itu Saya jawab. Nanti yang kedua, yang yang jawab. Di pula duduklah dulu. Duduk. Ada, boleh jelas sikit. Pasal salah nak apa? Sikit je. Pasal tak ni. apalah. sikit. Pasal salah pun bukan Bagilah faham sikit. sangat soalan itu saja. Bagi dah nah. sikit. Datuk Seri. Datuk sikit. Tak bagi Datuk Seri ni, yang betul, bagi, yang betul. bagi jalan. Dia yeah. siap. Nak jawab ke Kota Belud, nak jawab Dala... Kota belut. Pulau Pinang dia mengambil prinsip <laughs> tanda terbuka. Jalan Apa jalan masalahnya? Sikit. Jadi saya minta Tak betul tanda terbuka yang, yang berhormat Jangan nak kelirukan dulu. Dewan Biar saya jawab dulu ya, Dia Saya bukan tanda terbuka. bersetuju Kota Belut minta tekankan soal da dialog kemampuan dulu rapat Kepakaran. dengan bekas timbalan Perdana apa, Menteri Apa yang berlaku dalam Petronas kawasan cari kawasan gali dulu. Lalu, apa, apa yang berlaku lah. Tidak tanya orang seperti ya, yang dibuatkan Kota Belut mana tahu tanya saya itu kawan eh, YB eh, dulu Nanti dulu Bukan, Bukan. soal ah, kawan. Ya? Saya... Ya, kawan. Baik. Saya apa ini? Kawan baik. Saya habiskan Datuk Habiskan ya waktu ya. Datuk yang dipertua telah memberi teguran pada saya, saya kena rumuskan. Saya nak rumuskan. Baik. Saya nak rumuskan perbahasan saya. Ada satu perkara lagi Datuk Speaker. Ya. Yeah. Saya mohon perhatian Dewan Untuk meneliti isu yang penting Iaitu Passenger Service Fee, PSF Yang dikenakan ke atas penumpang Air Asia Pada masa ini Passenger Service Fee ini Dikenakan sebanyak RM32 bagi penerbangan antarabangsa Dan RM6 bagi penerbangan domestik Penumpang hari ini mengeluh kerana proses kutipan PSF ini dijalankan oleh Air Asia. Sepatutnya sumbangan ini, pembayaran ini dibayar kepada Malaysia Airports Berhad. Mengapa perlu dibayar kepada Air Asia? Ada penumpang yang membeli tiket terpaksa membayar kos ini, tetapi mungkin membatalkan perjalanannya tetapi kos itu sudah dimasukkan dalam tiket AirAsia. Mengapa Kementerian Pengangkutan berterusan membenarkan AirAsia untuk mengenakan bayaran ini yang sepatutnya dikutip oleh Malaysia Airports Berhad? Seterusnya saya minta kerajaan untuk memberi jawapan dalam Dewan Rakyat ini berapakah jumlah yang telah dikutip oleh AirAsia melalui uh, passenger service fee kalau dulu disebut sebagai airport tax? Berapa telah dikutip dan berapa banyak yang telah dibayar balik pada kerajaan? Saya dimaklumkan ratusan juta yang telah dikutip tidak ada dibayar pada kerajaan. Maka Parlimen bertanggungjawab untuk mendapat jawapan ini kerana ini adalah kepentingan rakyat yang terbanyak. Ya, Akhirnya, Datuk Speaker, saya punya penutup. Pada tahun 1932, filosof politik penting dari Jerman namanya Carl Smith menerusi karyanya The Concept of Political Carl Smith ini bukan ketua UMNO Pasir Salah dia tokoh akademik ya? mengungkapkan intipati politik atau dalam bahasa Jermannya Das Politisch bagi Smith Politik itu adalah pertembungan di antara suatu pihak dengan pihak yang lain. Di dalam suatu suasana atau keadaan sedang berperang. Dalam kata lain, politik itu suatu permusuhan tajam. Dan aktornya sudah bersiap sedia untuk berperang walau kesannya berat sekali. Itu Yahudi punya berat. Nantilah, belum ayat belum habis. Malah Smith, Malah Smith, Berpandangan lebih keras apabila merasakan Suatu keadaan yang aman itu Menandakan dunia yang kehilangan nafas Smith berpandangan dunia yang aman membuatkan rakyat kehilangan arah Sungguh pun beliau akui keamanan akan menyemarakkan kebudayaan, ekonomi, kekuatan moral, undang-undang dan seni Namun, das politisch yang berpaksikan keamanan meragut jiwa sesebuah negara mahupun politik. Justru filosof Jerman itu mengangkat suatu aktor politik yang digelarnya Reich Prasidan. Watak seumpama raksasa Leviathan dalam karya Hobbes. Watak tersebut punya kuasa luar dari perlembagaan punya wewenang untuk melakukan segala tanpa batas dengan izin datuk yang dipertua has the power to declare the exception pandangan smith ini tidak didukung oleh keadilan dan pakatan rakyat muafakat politik dalam pakatan rakyat wujud antaranya kerana mahu menewaskan amno yang berulang kali exercising the power to declare the exception sekaligus menafikan hak rakyat makanya dalam dewan yang mulia ini saya mahu tegaskan sudah tiba untuk rakyat Malaysia menolak rejim AMNO yang memerintah serta meremehkan hasrat rakyat ya habiskan yang amat ya habis dah last speech ya. uh, ada ada topik itu ada uh, Pasca 8 Mac 2008 Menyaksikan sistem dua parti Ataupun two party system Mulai subur di negara ini Wujudnya persaingan dalam pentas politik Membolehkan rakyat memilih perjuangan mana yang lebih bermakna Buat mereka Pastinya dengan sistem dua parti atau sistem dua parti ini Tiada pihak yang punyai the power to declare the exception pun demikian haruslah diambil perhatian Sistem dui parti ini Bukanlah bermakna kita menidakkan aktor politik atau organisasi lainnya bersaing Ianya bukan didasari untuk memonopoli Pakatan Rakyat sememangnya mengalukan percambahan pemikiran Dan upaya untuk memperkukuhkan peranan rakyat untuk membuat keputusan Akan tetapi berhadapan dengan raksasa usang yang umur lebih 50 tahun Seperti mitos yang saya sebut tadi Pastinya perlukan segenap usaha dan daya digembling semata-mata untuk menumpaskan Begitulah juga apabila berhadapan dengan UMNO dan Barisan Nasional di arena politik Yamat. Permuafakatan Pakatan Rakyat memilih untuk berpencak dengannya di medan yang sama iaitu medan politik Sungguh pun murni Last paragraph Hasrat Pakatan Rakyat untuk memperkukuhkan sistem dui pati. Ternyata ia masih berhadapan dengan mehnah pemerintah yang sememangnya sudah biasa membolot kuasa Budaya samseng dalam UMNO Kerana kegagalan mereka untuk mendepani isu rakyat Seperti kenaikan harga Kos kehidupan yang tinggi Gaji minima Serta amalan boros dan rasuah Atas sebab itu Keadilan dan Pakatan ingin mengulangi gesaan kami supaya AMNO menghentikan budaya fitnah, gutter politics dan budaya samseng. Saya mengajak AMNO bersama-sama memberikan tumpuan kepada persoalan dasar dan program untuk kepentingan rakyat. Untuk maksud itu, saya mengulangi cabaran yang berhormat Permatang Pauh kepada Perdana Menteri untuk menerima pelawaan berdebat supaya dapat membuka ruang kepada rakyat membuat penilaian yang rasional dan sehat. Lihat saja isu Palestin. Pemimpin AMNO menyerlahkan sifat dan sikap munafik politik dengan memadamkan fakta dan menengahkan kepalsuan Sedangkan rakyat sedar hubungan UMNO dengan Zionis Israel ya. melalui kontrak dengan APCO. Perdagangan ke-15 terbesar di dunia. Surat Dr. Mahathir kepada Perdana Menteri Israel. Dan keengganan UMNO sampai petang ini untuk mengiktiraf Hamas sekaligus menafikan suara dan aspirasi rakyat Palestin. Ya. Saya cabar Sri Gading dan juga Pasir Salak. Kalau kamu benar-benar mempertahankan rakyat Palestin, minta dan desak perdana menteri untuk menerima Hamas sebagai aspirasi rakyat ya, Palestin. Mengapa pemimpin-pemimpin Hamas dihalau dan dihambat oleh kerajaan Amno dan Barisan Nasional? Ini oh. kerana arahan daripada Washington kerana Amno oh. oh. menjadi ejen kepada Amerika syarikat. Oh. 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 Oh akhirnya Datuk ya, ya. yang dipertua saya yakin sistem dua akan membawa kesejahteraan kepada rakyat asal daripada dan mana dan percayalah sedar rakyat asal usul tidak memerlukan where you come from untuk bersaing if not, not tidak you are not there politik fitnah there. memfitnah bukan politik perkauman sempit dan politik kekerasan sebagai talian hayat kita bersaing berasaskan hujah dan fakta Oleh kerana itu Kami ingin menawarkan kepada rakyat Dasar-dasar seumpama buku jingga Agenda bersama permuafakatan pakatan rakyat Dan belanjawan pakatan rakyat Untuk kemaslahatan rakyat Malaysia keseluruhannya Saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Datuk Yang Di-Pertua Yang telah sabar mendengar perbahasan pada petang ini Yang merupakan satu perbahasan yang amat penting untuk mengangkat martabat rakyat Malaysia. Ayuh kita nyahkan amno dan barisan nasional dalam Pelan raya.